Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Mana lagi? Share. Kursi meja banyak kosong ni. Mana meja banyak kosong. Main hadut belakang tu main enjak depan, enjak depan sikit. Ajak-ajak mak ayah, adik, abang, kakak, atuk, nenek. Panggil masuk. Duduk depan. Main depan sikit. Boleh dengar cikgu ajak jelas sikit. Tanya okay, dah mana moderator. Moderator sini tak ada hari ni. Moderator sini tak ada. Cikgu sini hari ni ke? Yang handsome lah. Tak ada malam ni. Tak ada cikgu malam-malam pelik. Kita sembang je lah. Mana moderator okay. Orang tanya. Lain macam je dengan Pak Alam malam ni. Macam saruhan. Okey, semua terdiam ha. Okey. Okey. Mana moderator hari ni? Hari ni memang tak ada moderator cilik. Hari ni kepakat ramai moderator. Okey, pesanan Cikgu Zuli tadi? Pesanan Cikgu Zuli tadi? Apa benda ya? Kalau misal kata adik-adik nak jadi moderator, sila PM awal-awal kepada Cikgu Siti Rahimah. Sebab kita nak tengoklah. Kan adik ni layak ke tak layak kan nak buat orang kata rehearsal kan. Macam tu. Kalau dah last minute susahlah. Ya, adik-adik ya. Pukul 7 baru PM Cikgu Siti. Memang adik-adik. Cikgu Siti tak boleh layan lah. Pukul 7 dia PM ya. Mana syarati dia call dah kita nak masuk konti dia call lah. Dia memang apa ni seronok betul nak jadi moderator. Boleh adik-adik nak jadi moderator boleh. Tapi contoh kelas kita hari Jumaat, paling-paling pun adik-adik PM cikgu hari Rabu. Rabu. Sebab cikgu tahu berapa orang yang nak suruh awak buat video ke apa ke. Ni adik cakap ni. Sekarang awak, boleh ke cikgu Ganesh cakap? Awak nak masuk sekarang, awak nak cakap cikgu kena sebelum ni guide cikgu bagi guide. Peluang. Walaupun awak apa tu, tak berapa apa orang kata, tak berapa lancar. Jadi kita nak majlis yang walaupun kita santai tapi cikgu nak awak bercakap menggunakan bahasa yang betul, nampak lebih confident. Tak adalah awak cakap guna ayat awak sendiri. Jadi tak sempat. Ni ada adik Ali Elman ni apa tanya? Best ke jadi moderator? Siapa yang jadi moderator Ali Elman kalau, kalau nak jadi meh tuntut dengan dia. Boleh tahu best ke tak best? Okay. So sebelum tu ya adik-adik, kita biasalah malam ni kita ada apa? Nak belajar tajuk perpuluhan kan Cikgu Siti Rahimah kan? Yeah. Jadi sebelum tu kita ada quizzes ya, betul? Kita ada. Refresh. Okey, kita nak panaskan biasa. Engine kepala ni. untuk adik lebih cergas lah. Okey, so tanpa melengahkan masa, kita serahkan kepada siapa untuk ni handle untuk quizzes ni? Semua handle. Quizzes. Kalau basikal tu, lepas handle jatuh kau kata. Tapi sekarang tau, budak-budak dah kan dah terror dah. Lepas handle pun tak apa. Apa handle ya? Ada kod ke? Apa pula ada kod dek? Ni banyak air, ini biar. Ramai dah masuk. Share. Abang belum share, Abang Malau. Abang Malam dengar tak tu? Dah 16 orang lah. Dah 16. Dah ada tu. Okey. Dah ada. Masuk semua. Masuk. Aditya. Aditya. Ini bukan Ayu. Jadi dia dekat betul kan Nesh. Mona. Moon ke? Ali Arushada, Monisha. Haras. Hai Lucas. Masuk.
Siapa Sophia, yang baru masuk tu tekan link ya, tekan link dulu. Dan Izzah, Izzatul, Mama Muiz, Arisha, Umaira. Main quiz. Okey, dah habis dah kot. Dah masuk dah. Okay. Habis kot, dah habis lah. Okey. Semua dah masuk lah tu. Ready. Soalan senang je. Nak tukar tema bagi. Tukar tema. Bagi syok sikit. Yo. Brum. Ada kereta. Kejap lagi je bunyi lah. Laju. Seven rakyat. Okey. Wah, laju. Izzatul, adik Izzatul ada. Aditya. Okey, kita tengok. Ada satu juga. Walaupun banyak kali pun salah lagi. Anas Alafi. Walaupun salah lagi. Anas Alafi AA, double A. Maksudnya bila dah ramai banyak kali buat, mesti betul semua. Betul. Sebab tu cikgu ulang soalan sama. Soalan sama ya cikgu terima. Alia macam ada. Ulang aja. Ulang aja. Ataupun dia pakai tekan je kot ni. Nak cepat nak dapat 10. Patut Ifan pun. Syaril baru masuk ni. Syaril. Patut Ifan tak jawab lagi. Ifan tak jawab lagi. Patut Ifan tu dia selalu line dia masalah tu. Khairul Nur Zahidah. Kenapa ramai yang tak jawab tu? Sayang, jawablah. Line-line tu. Connect dia tak mengizinkan. Ali Elman baru jawab. Ali Elman masuk lagi sekali. Tak puas hati ke? Salah tekan. Kita tak apa. Kelas kita santai-santai je. Tak payah kalut-kalut. Kalau kelas IU tak boleh. Ada time. Betul. Monisha tanya. Cikgu, saya nombor berapa? Oh, tak tahu lagi. Nanti tengok result lagi. Okey, 3 bagi perusahaan ni 20 saat, 20. Tang habis kereta tunggu sampai pusat penamat. Tunggu kereta sampai. Salah tekan lagi nak cepat. Salah tekan lagi. Dekat ni ada 10 orang yang 100% peratus. Okey. Aditya kali ni jatuh ke bawah. Lagi saat. Cuba baca komen ke sini tu. Panjang berjela dia tulis. Panjang berjela. Cuba tengok. Satu. Cikgu, saya tak boleh join kelas air matik. Cikgu Suraimah, Cikgu Pamara dan JBB Pak Ali. Sebab minggu ni saya dalam stres. Kenapa saya cakap jangan minta kelas air untuk kelas air. Kenapa? Apa salah. Okey. Baik, naik sotong. Dia kata. Patut tak nampak ya. Keluar result tak habis. Kena reload. Keluar result tak habis. Soalan dia apa? Soalan? Ini macam kena fitness. Dia tu. Enam je. Enam soalan saja. Ha, balik. Tu pun salah. Ha, ini betul. Salah. All done. Tak tengok. Oh, tu salah headline ke? Enam je keluar. Enam saja. Enam soalan. Saya belum jawab nombor 6. Syakirudin. Alah, sotong. Sabar, kita kena bersabar dengan internet ni. Ya. Okey. Dia tak boleh bagi keputusan yang apa? Yang apa? Tu. Yang nombor 1 2 3 tu ha. Top 3. Tengok tu. Dah tu keputusan tadi tu. Oh, ada macam markah tak. Yang dia tak boleh nak kira. Ima. Saya rasa expired dah quiz tu sebab banyak kali saya main. Banyak kali. Tak, dia tak expired.
Tak apa, ada ramai budak baru ni, tak apa. Ha. Malam ni ada budak baru ni. Itu pun salah tu. Ha. Dia betul tu, dia nampak tu ramai yang betul. Saya klik di sini, dia tak mau pula. Itulah cakap tadi, sekarang pun malam. Saya klik refresh, reload dia, dia pulang balik. Sotis tanya, kenapa Sotong tak bagi kerjasama? Aduh, Sotong ni. Okay, yang ni betul lah ni. Saya tengok soalan. Klik soalan pun tak boleh. Dia keluar yang ni. Internet dah malam ni. Sotong, Sotong kena masuk dalam ni. Buat apa? Potong polita buat masak. Masak. Nak masak belada. Masak belada. Takoyaki, takoyaki. Okey. Buat sambal tomis. Layout dah tukar ya. Saya nak ni jap. Sedapnya sambal tomis. Ya, ada dekat report ni. Saya nak baca report. Tadi kita buat quiz tajuk apa? Asas perpuluhannya. Tambah dan tolak perpuluhan. Tolak. Itu tajuk kelas. Kuis tu lain. Kuis lain. Asas perpuluhan kuis, tadi. Kuis asas perpuluhan tadi yang yang nombor satu ada Izatul, nombor dua Sateswari dan nombor tiga Ganesh. Okey. Sotes. Dekat kita punya apa orang panggil apa tu yang simpan data tu bahagian report. Dia adalah. Bahagian report tu boleh tengok. Okey, tahniah. Soalan dia pun nanti kita tengok soalan dia. Okey. Soalan dia senang je. Okey, teruskan. Sementara Kak Siti lemah sibuk tu, kita tak video pertandingan dulu. Kongsikan gambar belajar bersama kelas Mia dengan kreatif dan menangi hadiah misteri. Adakah anda pemenangnya? Syarat-syarat penyertaan. Ambil gambar anda sedang belajar bersama guru Mia. Kongsikan gambar tersebut di media sosial anda sebanyak yang boleh. Dapatkan like, tangkap layar sebagai bukti, isi Google Form dan muat naik gambar tangkap layar tersebut setiap hari Khamis. Dan lengkapkan slogan, saya suka belajar bersama guru-guru Mia kerana tidak melebihi 20 patah perkataan. Pemenang akan diumumkan setiap malam Jumaat dan hadiah akan dipost kepada pemenang. Ya. Okey. Okeylah. Kami buat habis pakai baik. Pakai pengakap ni pula lah. Mana scarf? Scarf tak ada. Scarf tak ada. Okey. Dah boleh start? Bolehlah start. Okey. Dah boleh naikkan saya punya slide? Dah tu. Dah naik? Okey, okay, dah naik dah. Okey. Okey, assalamualaikum dan selamat malam adik-adik yang berada di ruangan Gaming Lab ada malam ni. Gaming Lab ada linknya Gaming tapi Lab. Sebab yang tu yang recycle cikgu tak bagilah. Soalan dia lebih kurang soalan quizzes tadi. Untuk maklumat adik-adik semua, hujung nanti kita ada soalan quizzes lagi. Okey. Buat masa sekarang adik-adik fokus. Cikgu cuma ada 5 soalan je lebih kurang. Untuk bagi penerangan yang selebihnya tu kita akan naik ke konti. Hari ni kita nak buat cikgu nak naik ke konti, cikgu nak murid naik ke konti, kita ambil 2 orang ke 3 orang jawab soalan yang sama. Lepas tu kita tengok siapa paling pantas. Sebab soalan dia murid dah kata tambah dengan tolak dah biasa buat cikgu. Selalu bagi jawapan cepat, cikgu tak sempat ajar lagi dah ada jawapan kan? Kita nak tengok siapa yang naik ke konti. Kita nak panggil 2 orang atau 3 orang. Jawab satu soalan yang sama. Kita tengok siapa paling pantas. Sebab ini akan membantu awak untuk soalan objektif dan juga soalan quizzes. Okay? Jadi hari ini kita akan bersama cikgu untuk topik tambah dan tolak perpuluhan. Tengok tudung cikgu, baju cikgu sama dengan background ni. Kuning, hitam. Okay. Okay, kuning tengok dia kuning gold. Okay. Oh, kuning gold.
Okay, sebelum tu bagi murid-murid yang belum pernah kenal dengan cikgu, mari berkenalan dengan Cikgu Siti dulu. Okay, cikgu berasal dari negeri Kedah. Nama penuh cikgu, Siti Rahimah binti Abdul Rahim. Kalau mak-mak awak mungkin dulu-dulu dia boleh kenal lah ada penyanyi nama Rahimah Rahim dari Singapura. Rahimah Rahim ni. Rahimah Rahim. Tak tahulah sebab minat ke apa ke. Tak tanya ke mak. Dapat apa orang kata gelaran anak mas mungkin sebab tu kot nama sama dengan ayah kan. Dalam 12 dalam 17 adik beradik cikgu seorang yang nama sama dengan nama ayah. Ramai adik-beradik. Dengar-dengar tu 17. Boleh buat tim bola. 17 adik. Bola 12 je. Lima meninggal dari kecil-kecil. Lima dah meninggal dari kecil-kecil. Jadi sekarang yang ada 12 orang. Kesemuanya. Dan hari ini cikgu nak satu mak satu ayah. Hari ini cikgu nak kongsi berita baik. Maghrib tadi seorang anak saudara cikgu baru melahirkan anak yang pertama. Jadi anakan. Cucu-cucu. Dah cucu lah. Jadi nenek lah. Cucu saudara yang ke-10. Dan cucu lelaki pertama. Tua dah. Kan ni betul cucu lagi. Nak buat macam mana? Kan muda lagi ya. Umur 12 tahun dah jadi mak cikgu Pak Malau. Okey, cikgu mula berkhidmat sebagai seorang guru pada Januari 2005. Sebelum cikgu jadi cikgu, cikgu merupakan seorang pekerja di syarikat swasta bermula tahun 1995 sehingga tahun 2000. Sebagai HR officer. Jadi selepas tu baru cikgu jadi cikgu. Kemudian cikgu mengajar sekarang di sekolah SKUSJ 20 Subang Jaya Selangor. Dan antara kejayaan cikgu pernah kecapi cikgu sebagai JU, cikgu pernah membawa atau melahirkan murid-murid peserta-peserta di peringkat kebangsaan sebagai Johan. Melahirkan. Johan bercerita peringkat kebangsaan tahun 2013, 2014, 2015, 2016, 2019 anak sendiri yang awak tengok dalam gambar ni. Dan satu lagi dalam bidang penulisan kreatif, cikgu antara salah seorang penulis buku 10,000 pantun nasihat oleh 1,000 guru ASEAN yang diadakan, dilancarkan dan diterbitkan di Indonesia. Okey? Tahniah. Ini antara beberapa kejayaan yang menjadi sejarah lah. Okey, jom kita tengok. Alamak, pantun pun tak tukar. Korek tanah guna jentolak. Tak ingat lah. Anak mahir ke operasi tambah tolak? Jawab pantun cikgu. Yang korek tanah tu mahir lah. Yang tolak. Korek tanah mahir. Okey, kita tengok standard pembelajaran hari ini ataupun apakah objektif pelajaran yang cikgu nak awak dapat bila awak habis kelas ni, apa yang awak tahu? Okey, menambah hingga 3 perpuluhan hingga 3 tempat perpuluhan. Apa tu? Hingga 3 perpuluhan bermaksud ada 3 nombor. Tambah macam tu. Sehingga 3 tempat perpuluhan. Ada sehingga 3 tempat perpuluhan. Itu maksud dia. Itu menambah. Yang kedua, menolak. Menolak 2 perpuluhan daripada 1 perpuluhan. Dan tempat dia 3 tempat perpuluhan. Maksudnya sampai per 1,000 lah. Jawapan dia, perpuluhan dia sampai per 1,000 yang Cikgu Shenari ajar dahulu. Ingat lagi? Okey, sekarang cikgu nak buat soalan tambah. Okey, soalan dia ini melibatkan 1 tempat perpuluhan dengan 2 tempat perpuluhan. Macam biasa, cikgu sekadar nak ingatkan pada adik-adik, perpuluhan ni tambah je macam biasa. Cuma bezanya ialah titik perpuluhan mesti sama
mesti sama lorong dia. Okay, awak tengok yang ini satu, yang ini dua. Jadi kita, kalau cikgu suka letak titik perpuluhan dulu. Cikgu letak titik perpuluhan dulu bagi sama. Sebab takut silap, kan? Jadi 4.6 meter. Tulis 4.6. Okey. Meter kita apa dia punya unit tu kita letak belakang sikit bagi jarak. Kan? Sebab ni ada dua tempat perpuluhan. Lepas tu tambah 5 perpuluhan, dah tulis 2, 3. Jadi dengan cara ini awak tak melakukan kesilapan. Kadang-kadang ada murid kan Cikgu Pak Malau, Cikgu Shanari, dia suka dia letak ni 4.6 ni dia letak dekat 23 ni. 2, 3 ni. Lepas tu titik dia dah ke mana-mana kan. Kan? Jadi titik perpuluhan ni sangat penting ya. Untuk perpuluhan tambah dan tolak ke darab ke bahagi ke, titik perpuluhan sebaris. Tu sangat penting. Adik-adik kena tahu. Yes. Okay, kalau macam ni dia tak ada nombor, kosong-kosong, kita letaklah sifar. Kan? Lepas tu tambahlah macam biasa sahaja. Sifar tambah 3, 3, 6 tambah 2, 8. Titik sama baris turun, 4 tambah 5, 9. Unit tulis, jangan lupa. Jadi dapat jawapan 9.83 meter. Dan cikgu nak ingatkan lagi, walau di mana pun cikgu mengajar, cikgu mesti ingatkan satu kotak satu nombor. Supaya tulisan awak kemas, cikgu awak seronok nak tanda, awak pun senang nak buat ulang kaji. Ni ada yang dah beli pantun Cikgu Siti Rahimah ni. Ada. Di taman banyak rumah, korek tanah di tepi rumah guna jentolak. Wahai Cikgu Siti Rahimah, mestilah mahir tambah tolak. Wah. Sotes. Okey, apa Cikgu Zuli? Kebanyakan walaupun dia orang letak kotak tu, titik tu dia orang biasa tak letak dalam kotak. Dia suka letak atas garis kan? Dia letak atas garis. Lepas tu cikgu tak nampak letak atas garis. Kena pula cikgu yang dah ada cucu ni tengok Allah tak nampak. Dia kadang-kadang kesilapan dia bila kita tak biasakan jarakkan titik tu, dia boleh jadi silap bila dalam penambahan. Nampak simple. Ni nampak simple. Tapi dia boleh je jarak dia sebabkan kita tak biasa jarakkan kita punya biasanya sebab apa? Sebab bila kita dalam peperiksaan dia tak ada garis-garis petak tu tak ada. So dia akan tulis rapat-rapat sebab biasa kalau kita belajar tulis ikut petak, nanti dalam peperiksaan pun kita dah tahu kena jarak sedikit. So ada perbezaan jarak di antara nombor titik dengan nombor lain tu. So kita punya pengiraan ni cantik. Kelemahan murid kita ialah dia takut nak tulis jarak. Nak jarak sedikit nombor tu takut sangat. Dia sayang buku. Dia sayang sangat buku. Padahal boleh je kalau kita tulis jarak-jarak sedikit supaya kemas. Bukan jarak 1 meter. Tidak. Tapi bila kita tulis kebanyakan kebanyakan murid-murid kita terlampau takut. Terlampau takut nak jarak bila tulis. Walaupun tak ada petak, walaupun kertas tak ada petak, sebenarnya murid-murid boleh jarakkan nombor. Salah pun. Tak berdosa pun kalau kita nak jarak sedikit supaya kemas. Itulah kemahan murid-murid kita sebenarnya. Bila rapat sangat, kadang-kadang kekeliruan berlaku bila kita nak tambah dengan cepat. So bila kekeliruan tu dia menyebabkan kita tersalah tambah mana yang sepatutnya kita tambah, jadi terserong ke apa mungkin berlaku. Itu nilai tempat pun yang budak dah macam ini per 10 ke per 100 ke dah tak tahu dah. Okey, kita tengok yang ini pula. Yang ini dia ada 3 tempat perpuluhan. Yang ini tak ada. Cikgu suka sebut ni. Bak kata GB Miss Ani, selepas nombor sa ni hujung ayat dia mesti ada 3.
titik. Jadi kita kena tambah untuk yang ini kita kena tambah. Ha dia kata nokta. Ha ayat dalam ayat dia nokta. Okey. Ha jadi untuk matematik dia ada titik. Ha okey. Yang ini dua tempat perpuluhan. Yang ini tak ada. Tak ada tak apa, kita boleh wujudkan. Jadi kita bila ada tiga nombor, macam biasa adik boleh tambah terus tiga-tiga nombor ataupun kita selesaikan dua dulu. Cikgu suka. Cikgu ajar sebab cikgu selalu ajar murid yang kelas belakang. Jadi cikgu suka cara yang menyenangkan bagi murid-murid senang nak faham. Okey. Jadi kita tulis dulu. Okey, titik perpuluhan. Okey, ni sini titik perpuluhan. Okey, cikgu tulis titik perpuluhan. Siap-siap. Ni sifar perpuluhan 645. Kita tulis sifar perpuluhan 645. Yang ini 29. 29. Cikgu Rahimah, cikgu Rahimah. Biar ya, ya. Murid-murid saya, dia tulis 29 tu kat belakang. Belakang 45. Itulah. sebab dia tak ada titik kan. Jadi sebab tu kita kena cakap siap-siap dah Hani. Sebab tu GB Miss Ani kata lepas sa tu hujung dia ada titik. Macam ayat dalam BM tu dia ada noktah. Jadi kita letak sifar ni 9 ni sa, kita letak bawah sifar sa lah. Lepas tu baru kita tambah. Yang ini tak ada nombor cikgu, nak letak apa? Bila kosong kita jangan tinggalkan kosong, kita tulis sifar. Jadi sekarang kita nak ingatkan murid macam mana? Kalau nombor yang tiada titik perpuluhan, okey, kita kena letakkan di bahagian hadapan. Dia tidak boleh diletakkan di bahagian belakang. Itulah kalau murid-murid nak ingatlah, kalau murid-murid nak ingat. Kalau nombor yang tidak tiada, kalau saya lah, saya ikut rumah sah. Okey, kalau rumah sah 9 tu rumah sah, kena ingat rumah sah. Dia mesti duduk dekat sa. Dia belum titik perpuluhan. Last kali tu lah. Sifar itu sebenarnya. Betul, sifar betul. Sifar itu adalah rumah sa. Yes. Sifar tersebut adalah rumah sa. Okey. Kalau so, murid yang mesti yang tak tahu, kita buat ni lah. Nilai tempat ni. Kita buat macam ni. Macam tu. Bagi dekat dia, bagi dia nampak ni sa. Ni puluh. Kan? Yang ni per 10, per 100 macam tu. So, ingat kalau rumah yang ada nombor yang ada rumah, mesti ikut rumah dia. So, murid-murid kena ingatlah. Lepas titik perpuluhan dia mesti per 10. Nombor yang kedua per 100. Yang itu murid kena ingat. Kena sebab ingat. Lepas titik perpuluhan dia dah tak ada dah 10, 100, dia tak keluar. Dia ada per 10, per 100, per 1000. Dia yang tu yang murid-murid kena ingat. Yes. Jangan tidurlah. Okey, teruskan. Itulah sebab tu cikgu kalau untuk murid kelas cikgu, cikgu akan ingat. Ingatkan nombor kita, nombor bulat, hujung dia memang sampai sa je. Selepas sa dia jadi titik perpuluhan. Jadi murid-murid kena tahulah apa yang cikgu Zuli cakap tadi tu. Dia sampai sa sahaja ya. Jadi awak kena tahu nilai tempat yang tambah nombor bulat ni, awak dah tahu dah kat mana nak letak kan. Okey, jadi kita tambah macam biasa. 5 tambah sifar, 4 tambah sifar, 6 tambah sifar, titik, jangan lupa sifar tambah 9, 9. Ini kosong. Sini kenapa cikgu tak letak sifar? Sebab dia depan ni dia tak ada bawa apa-apa makna. Jadi kita tambah macam biasa sahaja. Okey. Dapat nombor ni, awak boleh bawa ke tepi atau nak tulis sambung di bawah. Kalau yang murid dia nak jimat buku, tulislah dekat sini. Okey. Buat titik. Dekat sini titik baru. Okey. 29. 29 perpuluhan 645. Tambah. Okey. Ni ratus. Ingat ratus mesti 7 ni duduk bawah 9 sebab dia sama-sama sa. Macam tu. Tulis tak apa, dari kiri ke dari tepi, dari sa awak tulis pun tak ada masalah supaya awak tak tersilap tempat. Nampak ni 2, jangan pergi tulis hujung pula. Sifar nak duduk bawah 4. Nak duduk tepi lah suka saya.
Tak boleh. Ini cikgu pernah jumpa ya, anak murid cikgu yang sebelum-sebelum ini ya. Okey, ni belakang tak ada nombor, kita tambah. Letak saja nombor Sifa. Kemudian tambah. Itulah kat Siti Rahimah. Dia orang kena ingat konsep kalau lepas perpuluhan tu ke 10, ke 100, ke 1000. Yang itu dia kena konsep tu. Kalau dia salah konsep tu, mungkin boleh salah. Habis. Habis. Ya? Okay, yang ini awak akan dapat macam ni. Okay, cikgu tengok ada tak jawapan? Buat semula apa tu? Buat semula ya, fokus. Ini tak ada kod ya, Nurfizana. Ini kod. Kadang-kadang murid-murid dia anggap macam ni. Tambah apa? Dengan tolak. Senang je. Aku belajar dari form satu kot. Tapi kena ingat. Sekarang kita masuk pada tolak. Tolak pun sama juga konsep dia, betulkan, samakan titik perpuluhan dahulu. Jadi cikgu letak titik perpuluhan awal-awal. Okey. 5.08. Unit. Letak jauh sikit. Letak jauh sikit. Tolak 0.24. Unit kita jauh sikit sebab kita takut dia ada nombor tambahan kat bawah ni kan. Jadi kita awal-awal kita letak. Okey, 8 tolak 4, 4. Sifar tolak 2 tak boleh pinjam. Tinggal 4, sini jadi 10. 10 tolak 2, 8. Titik perpuluhan 4 tolak sifar 4. Unit jangan lupa. Tulislah jawapan 4.84 liter. Okay, bagus, ada jawapan. Bagus ini cikgu cuma nak tekankan konsep cara menulis. Nak menolak awak dah tahu dah kan. Okay, yang ini 3 tempat perpuluhan, 2 tempat perpuluhan. Nombor bulat dia 100. Sekejap. Sebab kita tengok jawapan murid ni, ada yang tulis 4.84 L, satu lagi 4.84 liter. Dia tulis liter kat belakang. Betul atau salah? Rasanya tak ada masalah juga. Sebab dia unit dia sama betul. Cumanya L tu L huruf kecil lah. L dia simbol dia tu L huruf kecil tadi kan? Macam ni kan? Yang salahnya yang tak ada simbol kan? Ada simbol. Lucas tak ada simbol. Shazril tak ada simbol. Eja tak apa. Okey, yang ini kita letak juga titik perpuluhan. Okey. Yang ini 539. 539 perpuluhan 217. Tolak. Yang ini 486 sama 100. Letak tempat yang sama. Takut keliru, tulis dari Sa. Ini perpuluhan sifar 5. Lepas titik perpuluhan terus sifar 5. Tak ada nombor di belakang, tulis sifar. Tolak macam biasa. 7 tolak sifar 7. 1 tolak 5 tak boleh pinjam. Tinggal 1, sini jadi 10. Tolak 5, 5 tambah 1, 6. Macam-macam kaedah cikgu tunjuk. 1 tolak sifar 1, titik jangan lupa. 9 tolak 6, 3. 3 tolak 8, tak boleh pinjam. Jadi 10 tolak 8, tambah 3. Dapat 5. 4 tolak 4, sifar. Okey. Adik-adik, bila kira, jangan awak 4 tolak 4, awak tak tulis dah. Kira bentuk lazim mesti tulis. Jawapan akhir dia baru awak tulis sama dengan ni dekat tepi ni. Baru awak tulis 53.167. Jangan awak pergi dari awal lagi. 4 tolak 4 tu awak dah tak tulis dah. Awak pergi biarkan dia kosong macam tu je, tak ada nombor. Tak boleh lah. Bentuk lazim kita kena tunjuk semua. Okey, dapat eh? Dapat eh? Ingat, eh?
Ya, yeah, ya. Yeah. Masa saya sekolah dulu, kalau jawapan akhir tu, kalau yang bentuk lazim tu saya buat kat bawah tu, saya buat dulu ada silang kat tepi. Silang kat tepi macam mana? Kan biasa tadi tu, biasa jawapan akhir tu, kan di sini dua garis je kan? Kan yang start dah lama kan, ada satu lagi kat bawah tu ada satu garis lagi, lepas tu kita buat macam slash sikit. Ni macam ni. Yes. Ha, kat lagi. Kat bawah tu slash kalau cikgu saya dululah boleh terima dah jawapan macam tu. Sama. Ni jawapan akhir sama. Ya, ni sama. Sebab tu kita pun terbiasa trend macam tu. Kan terbiasa. Kita sekolah dulu kan cikgu dia macam tu kan. Dua garis. Anda maksudnya, dah. Maksudnya, walaupun kita tak boleh jawapan akhir, tapi bentuk itu menunjukkan itu adalah jawapan terakhir. Yes. Okay, okay. Tapi, itu mungkin cara saya zaman saya sekolah dulu. Kita, kita dulu. Kita dulu. Kepada. Okay. Sekarang kita tengok yang last tolak 3 per puluhan. Tolak 2 nombor daripada 1 nombor per puluhan. Okey, awak tengok yang ini macam tadi. Tak ada titik, tak ada nombor, tak ada apa tempat perpuluhan dia. Tak ada titik perpuluhan. Kita tambah sahaja titik dia. Yang ini ada 2, yang ini ada 2 tempat perpuluhan. Yang ini senang. Macam biasalah. Bila dia tak ada, kita letak juga titik perpuluhan tu. Anda letak kat mana? Okey, sini. Okey, cikgu letak kat sini. Titik perpuluhan. Ini 54. 54. Belakang dia tak ada. Cikgu cakap apa tadi? Tulis sifar. Berapa nak tulis bergantung kepada nombor yang kita nak tolak tu. Ni sebab kita dah nampak soalan ni, kita terus tulis. Okay, ni 8. Sa, sa. Bawah 4. Dia sa. 8.62. Okay. Tolak. Tolak aja. Sifar tolak 2 tak boleh. Pinjam dari sifar ni pun tak ada juga. Jadi cikgu suka ajar macam ni. 4 ni, 40, 4 ni awak anggap dia macam 40. Cikgu suka ajar macam ni. Anggap dia macam 40. 40 kalau kita pinjam 1, tinggal 39. Cikgu ajar pantas sikit. Tak adalah pinjam sini letak 10 pinjam lagi. Okay. Kemudian di sini baru jadi 10. 10 tolak 2 lah 8. 9 tolak 6, 3. Titik perpuluhan 3 tolak 8 tak boleh pinjam, jadi 4, sini jadi 13. 13 tolak 8 5. 4 tolak 0 tak ada nombor 4. Jadi 45.38. Belum selesai, ada lagi. Bawa ke sebelah. Buat titik. Okey, titik. 45. 45.38. Tolak sifar perpuluhan 6.7. Tolaklah macam biasa. Kita buat dua garis lah. Okey, 8 tolak 7. 1. Ada bagi jawapan? Ada dah tu. 3 tolak 6 tak boleh. Tinggal 4. Jadi 13 tolak 6. 7. Titik perpuluhan, 4 tolak sifar 4, 4 tolak 0.4. Jadi awak dapat 44.71. Okey. Senang kan? Yang ini lebih kepada konsep dan juga ingatan untuk adik-adik supaya tak buat kesilapan kepada soalan yang senang-senang. Okey, pergi sekolah dengan Muhayat. Cikgu, saya nak link stream yat. Dia kata apa? Cikgu kata apa? Tangkap harimau di kebun Pak Saleh. Nak link stream yat? Boleh. Okey. Jom. Kita masuk konti. Okey, nak iklan dulu ke bagi link terus? Ikutlah. Bagi link pun tak apa kot. Okey, ada murid kita dah naik? Belum lagi? Bagi belum? Okey, dah. Okey. Dah bagi dah?
Dah bagi dah, dah bagi. Okay, kawan-kawan. Jom, alamak, soalan dah nampak eh ni. Soalan dah nampak. Soalan? Soalan dah nampak. Soalan keluar apa? Dua sekali. Oh, jangan jawapan. Nampak udah lah. Tak sempat satu saat apa ni. Nak masuk kot tak sempat. Tak sempat. Okay, okay, ada adik seorang ni. Nak naikkan berapa? Adik Darwish dua. Dengan Ali Elman. Okay, hai. Darwish dengan Ali Elman. Ya. Okay, Darwish dengan Ali Elman. Okay, cuba soalan satu. Siapa paling laju jawab? Cepat cakap, saya cikgu, saya nama siapa? Ha. Adik soalan Dari satu, soalan satu. Nak naik konti, standby je lah beratur. Saya siapa? Adik Darwish. 4.9 meter. Okey, Darwish dapat dulu. Okey, Ali Elman berapa jawapan? Ali Elman 4.9 meter. Okey, jadi Simon. Darwish laju. Okey, betul jawapan. Tahniah. Terima kasih. Ali Elman lambat, lambat. Saya lambat. Nah, dia angkat tangan dengan suara ya. Cakap. Darwish, cikgu. Macam tu. Okey. Bye Ali Elman. Bye Darwish. Bye. Jumpa lagi. Bye. Okey, bye. Okey, kita tengok seterusnya. Soalan dah naik dah. Okey. Siapa tu? Ryan. Ryan okay. Dengan? Dengan Sotes. Sotes, okey. Kita bagi satu minit dari sekarang. Kita dapat jawapan. Oh, Han, dia dapat jawapan dah. Laju Ryan. Ryan ke Sotes? Dua-dua macam kat Ryan. Ryan, okay. Silakan. 3.4 gram. 3.4 gram. Okey. Sotes? 3.4 gram. Same. Okay, sama same jawapan. Okey. Kita tengok. Yang tadi baru nak keluar jawapan. 3.4 gram. Okey, betul. Tapi dia orang lebih kuranglah kepantasan tu ya, Cikgu Shenari. Dia dekat dua-dua sama tu jawab. Okey. Okay, terima kasih Sotis. Terima kasih Ryan. Jumpa lagi. Bye. Bye. Okey. Salam. Aditya dengan? Aditya dengan? Fatul Irfan. Okey. Satu. Soalan tiga ya. Satu, dua, tiga. Tak keluar lagi. Adik Fatul jauh sikit. Jauh sikit daripada tu. Tak apa. Tutup dulu. Apa? Tutup dulu mic. Fatul tutup dulu mic. Nanti dah dapat jawapan baru on. Okey. Dapat jawapan terus cakap saya cikgu. Ni dia lambat sikit lah. Sebab tiga nombor kan. Yalah. Adik Ganesh ni dia kata tak dapat naik konti. Awak kena standby. Bila turun okay. Terus lah. Aditya, jawapan. Okay, Aditya. 126.328. Okey. Fatul? Adik Fatul. 146.328. 146 kena sebut 146.328. Okey, sama jawapannya. Kita tengok. Okey, tambah dua nombor dulu. Kemudian baru tambah lagi. Okey, betul jawapannya. Tepat. Banyak-banyak. Terima kasih. Apa Fatul kena laju lagi ya? Hai, Aditya lagi. Okey, seterusnya. Okey, peserta seterusnya special. Sebab dia orang ni ada ada pakai headphone yang cute. Okey, cikgu naikkan eh. Best. Kena ambil gambar.
Ya, ya, ya. Cempaka dengan? Adik Cempaka dengan adik Aimi. Oh, Aimi. Okay. Salam. Okay, cikgu nak bagi soalan ni. Satu, dua, tiga. Jeng, jeng. Soalan empat. Alamak, soalan dah nampak dah. Soalan empat. Soalan tolak. Senang je. Ya, siapa cepat? Siapa cepat? Cikgu tutup skrin cikgu macam tak nampak. Okey, Aimi. Sifar perpuluhan 36. Sifar perpuluhan 36. Cempaka? Belum lagi. Okey, belum lagi. Yelah, Cempaka baru tahun 2 kan? Adik-adik ruang komen okay. Ada yang jawab. Ada. Khairul Nur Zahidah. Ada Linguistics tak? Ada lepas ni. Baru naik konti ni. Baru naik konti. Yeah. Ada. Jangan risau. Okay. Dah Cempaka? Belum? Belum. Belum. Tadi adik tu jawab sifar perbulan sampai 36 eh? 36. Aimi. Adik Aimi. Okey, di ruangan komen pun ada dah. Hafiz Adik Hazim. Sifar perpuluhan 4. Macam ada silap tengok. Tu. Hafiz, Hafiz Hazim. Ali Elman. Okey. Okey. Avanish. Okey. Masih silap lagi Hafiz. Hafiz Hazim. Okey, dapat berapa Cempaka? Sifar perpuluhan 36. Okey, sifar perpuluhan 36. Okey, kita tengok. Hafiz Hazim, tengok betul-betul jawapan awak. Okey, dia 7 ni, belakang dia kita letak sifar. Ha, baru kita tolak. Baru kita tolak. Okey. Dah ada? Okey, terima kasih Cempaka. Terima kasih Aimi. Terima kasih Aimi. Jumpa lagi. Terima kasih Cikgu. Ya, sama-sama. Bye. Oh, dia orang dah jawab soalan yang kelima. Apa? Nombor 5. Itulah tersilap. Dah ada. Dah keluar. Okey, seterusnya. Siapa yang kita mau naikkan? Okey. Adik Ganesh Okey, Ganesh dengan Syaz. Muhammad Syaz. Selamat sejahtera cikgu. Selamat sejahtera. Kenapa? Adik koboy. Adik koboy. Okey. Dengan siapa tu? Gani dengan Muhammad Syaz. Syaz apa ni? Syazril. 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 Okey. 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 Jawab soalan nombor 5. 1 minit. Sebab dah tengok lama dah soalan. Cikgu dah dapat jawapan. Soalan tu dah tengok. Gani saya dapat dah. Saya dapat jawapan. Okey. Saya dapat jawapan. Okey. Ya, ya, ya. Silakan. Jawapannya. 140.9. Perpuluhan? Sifar 9. Sifar 9. 140. Okey. 140 sifar 9. Yeah. Perpuluhan. Kena sebut perpuluhan. Okey. Syazril? 140.09. 140 Syazril, 140.9. Kita tak sebut kosong eh. Kosong tu dia macam ni. Tak ada. Kosong tu dia tak ada, tak ada. Tapi tak bila ada. Kita letak nombor, sifar. Bila kita letak nombor dia jadi sifar. Okey. Kita tengok jawapannya. Okey, 140.9. Tahniah kedua-duanya sebab cikgu rasa dua-dua sama pantas. Terima kasih. Okey, sama-sama. Sama-sama. Okay, jumpa lagi. Nanti belajar lagi. Okey. Next. Siapakah itu Fatin? Nur Fatin Fatiha. Okey, Fatin dengan adik. Adik siapa? Siapa lagi? Anas. Dua orang. Anas tadi bukan dia dulu ke Anas? Bagi Anas pula ya. Yang mendengar siapa? Anas. Adik Anas pula ya. Sebab dia tunggu tadi. Anas dengan adik Fatin. Fatin. Okey, tengok. Okey, ni tolak 3. Tengok siapa laju. Tolak.
Fatin dengan Anas. Kita tengok. Anas ladies baru ke? Or gentlemen? Ladies Anas or gentlemen? Tanya nama, kena interview sikit, interview. Ha, Anas ni murid baru ke? Apa? Bagi dia jawab dulu. Nanti dia kata cikgu ni panggil, aku nak jawab dulu ni. Aku nak jawab. Asal terkeluar si Fatin. Fatin terkeluar lah adik Fatin. Oh, Fatin lain tak. Naikkan adik. Ui, Pak. Akhir. Darwish eh? Darwish tadi dah ada. Dah naik ke belum Darwish? Darwish tadi dah naik. Darwish Atari. Mana saya ambil jawab foto? Darwish Atari. Oh, dia lain slow. Oh, Darwish Atari. Okay. Ha, bolehlah. Ha. Orang lain kan? Ke orang sama? Tadi Darwish apa tadi? Orang sama je. Orang sama. Tak apa, tak apa. Jawab. Yeah, awak dah naik. Okay. Awak Fatin dah ada balik ni. Tak apalah. Fatin dia tak berapa kuat tak internet stabil dia. Tak berapa stabil punya internet. Hmm. Sekejap ada, sekejap tidak. Okay, berapa jawapan? 319.804. 8 sifar 4. Siapa okay jawab tu? Siapa tadi? Syazir dah hilang dah. Darwish dah hilang. Anas tadi yang jawab. Anas ke Darwish? Anas. Anas tak jawab lagi sebenarnya. Dia tak mic tak buka lagi. Anas belum. Tadi yang jawab tadi tu? Yang jawab tadi tu Darwish. Anas ya? Anas. Anas jawab. Okey. Darwish belum lagi. Mana Darwish? Dah turun Darwish dah. Darwish dah terkeluar. rezeki dia awak lah. Okay, Anas lah, awak jadi terpantas. Syam. Okey, kita tengok. Okey, 352.882. Bawa ke kanan. Kita tolak dapat 319.84. Tahniah. Okey. Bagus, bagus. Sekarang. Okey. Adik Syam. Syam kita bagi okey. Syam kita bagi jawab soalan lain lah. Yang ini apa Anas dah jawab dah. Mm-mm. Dia fight tadi semua orang lain kalah. Okey, Syam dengan adik Ganesh lagi. Okey, Ganesh. Syam Ganesh dengan Ganesh. Okey, standby. 1, 2, 3. 3. Jeng. Tolak 3 nombor lagi. Okey, tolak 3 nombor lagi. Woi, full juga dia kata. Kenapa, macam mana orang lain boleh masuk 2-3 kali? Haa. Nah. Full juga. Line dia slow ni. Line dia tak kuat. Kadang dia bersaing. Siapa cikgu yang dah naik itu? Soalan 7, 8, 9. Ada 2 soalan lagi. Cepat. Bagi kawan lain naik ya, yang dah naik tu dah jawab, tak payah okay, lagi. Okey dah, Syam ya, Syam. Okey, apa jawapan? 55.75. 55. Boleh, adik Yusof, Jafar boleh masuk. Boleh masuk, jangan malu. Silakan. Ya, siapa punya? Saya pun 55. Saya pun sama. Oh, okey, jawapan sama. Okey, kita tengok. Okey, kita dapat 56.42, tolak 2 nombor. Dan kita bawa ke sebelah, ya, 55.75. Bagus. Ganesh kalah dengan perempuan. Okey. Boleh ke kalau orang cuba test join, pastu boleh balik. Jumpa lagi adik. Bagi kawan lain yang masuk, boleh terus left. Bagi kawan kata full. Marah Raja Nur Naim. Cikgu asyik guna stream yet aja. Dahlah, guna saya meet, tak boleh nanti buka. Awak apa bila guna meet tak, awak tak boleh kontrol, asyik buka mic aja buka kan. Buka mic aja. Okey, ada lagi jawab, bagi yang lain jawab ya, bagi lain okay masuk. Okey, adik Syam kita boleh minum. Masuk boleh empat orang lagi cepat. Boleh masuk cepat. Adik yang dah naik tu janganlah masuk lagi, bagi yang belum. Sekian dia. Ganesh kata dia dah keluar tu. Okey. Okay. Pun dah masuk tadi kan, Darwish Atari. Darwish Atari tadi dia dah jawab, lepas tu keluar masuk juga tu. Bagi orang lain dulu try. Okey, bagus. Tahniah Lucas. Wan Nur Anissa quiz. Quiz kejap lagi ya, sikit lagi. Okay. Nak habis adik dah 2 soalan Banash lagi. Ada adik Pavanash dengan Pavanash ni buka video. Pavanash dengan Avanish.
Avanish. Okay. Dia ada masalah. Okay, ada dah tu. Okay. Okay. Dua orang. Okay, dua orang Ready? Satu, dua, tiga. Jeng, jeng, jeng. Ha. Ya, betul. Buat ayat matematik dulu apa dia? Ali Elman kata, masuk cepat semua. Sampai hati Raja Nur Naim. Aduh. Sampai hati. Saya tak ada hati, saya ada jantung. Yusuf Zarfan, kenapa nak keluar test join aja? Masuk je lah terus. Masuk kita jawab soalan. Jangan takut, jangan malu. Seminit. Avinash dengan Pavanach. Pavanach. Okay. Ali Elman dah dapat jawapan. Okay. Siapa? Pavanach. Okay. Pavanach dengan dua-dua. Pavanach. Okay. Pavanach dulu. Jawapan okay. Awak. 13.6 kilogram. Berapa? 13.6 kilogram. 13.6 kilogram. Adik Avanish. Avanish. 5.48 kilogram. 5.48 kilogram. Okey, ada dua jawapan yang berbeza. Kita tengok siapa yang betul. Okey, kita tengok. Yang pertama, buat ayat matematik dahulu. Okey, ayat matematik dia mesti ingat walaupun nombor ni dia duduk kat depan tapi dia nombor kecil. Ini nombor besar. Bila dia kata tolakkan bermaksud 1.32 daripada 6, bukan kita darab. Bukan kita darab. Daripada ni maksud dia ini 6.8 kg. Kita nak tolak. Tolak maksudnya kita nak keluarkan. Kita nak keluarkan. Keluarkan 1.32 kg daripada 6.8 kg tadi. Itu maksud dia. Jadi kita kena tolak 6.8 kg tolak 1.32 kilogram. Baru buat. Ada jawapan siap dah. Baru. Lagi satu. Kita hari ni belajar tambah tolak. Darab bagi untuk belajar. Kita belajar tambah tolak. Okey. Nanti tolaklah macam biasa macam ni. Adik siapa adik tadi? Pavanach. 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 Awak guna operasi apa Pavanach? Pavanach jawab. Pavanach buka mic. Pavanach buka mic. Pavanach buka mic. Okey. Awak guna operasi apa? Oh tak dengar lah. Tak dengar lah mic ada problem. Dia on tapi mic tak keluar suara. Tapi kat sini okay, nak kata darab bukan darab tu. Tak sikit. Bukan darab juga. Itulah. Ini yang kita kata kena susun titik perpuluhan betul-betul ni. Dia dapat perpuluhan 6 ni. Kat mana? Macam ni Pak Malau. Macam ni dia dapat? Tambah. Itulah tak nampak. Tambah tak edit tu. Mencari. Tak jadi juga. Tengah mencari. Tambah pun tak dapat. Macam mana Aku tak dapat. Aku tahu tuan ni. Dia tambah 6 tambah 8. Apa masalahnya? Masalahnya dia darab ke apa? Darab tak mungkin. Tolakkan dia. Murid cikgu Pak Malam. Ini ayat selalu memerangkap ni. Kan? Kalau dia tolak terbalik pun tak dapat juga. Macam mana kita nak ni dia dah dapat 13 tu. Suara tak dengar. Nak itulah, tanya suara dia suara tak kan? Dengar pula kan ni Pavana suaranya tak. Dah tak ada dah. Itulah. Dah terkeluar. Dah terkeluar. Tolakkan 2 daripada 10. Maksudnya dalam 10 tu. 10 tu kemudian akan 2. Macam mana dia dapat 13.6? Ya, tengah mencari. Nak tambah tak dapat. Nak kata tak tolak tak? Nak kata darab pun tak? Dia dah ada tu. Okey, terangkan Pak Vana. Boleh cakap tak? Pak Vana boleh cakap tak? Macam mana dia darab dah. Dia darab. Dia darab. Darab Dia darab. Betul tak? Betul tak? Dia darab. Macam mulut dia cakap darab. 1.00. Sekejap. 1.32. Kalau ni dia darab 6.8. Macam tu. 2 darab 8, 16, 1,
3 darat 8, 24, 25. 8 ke pulang 1 darat 8, 8 tambah 2, 10. 2 darat 6, 12. 1, 3 darat 6, 18, 19. 1, 1 darat 6, 6 tambah 1, 7. Eh, tak juga. 9, 8. Salah ya, macam manalah kita kena selesaikan masalah dia. Okey, kita ada dua lagi yang terakhir. Okay, dua lagi terakhir. Okey, bye-bye adik Pavanash. Okey, bye-bye Pavanash. Nanti Pavanash cuba apa dekat Telegram. Boleh PM cikgu ke macam mana awak dapat darab, dapat jawapan tu. Betul, okay? Betul. Okey, bye. Jumpa lagi. Adik. Okey. Boleh dua orang lah lagi. Boleh keluar ya adik Pavanash. Ingat Avinash. Avinash ke Avanash. Okey, bye. Suara dia tak dengar tu. Tak dengar. Okey. Okey, dua lagi. Seterusnya. Dua lagi. Siapakah? Seterusnya adik Sofia. Adik Sofia. Naikkanlah eh. Saya naikkanlah. Okey, adik Sofia dengan adik Fatin. Oh, Sofia dengan Fatin. Okey. Sofia Arisa USJ 20 ke? Ya ke? Adik Sofia buka mic. Adik dari mana? Adik Sofia buka mic. Mic tak buka tu. On mic, on mic. Cikgu tak nampak muka. Ha, adik Sofia. Okey, cakap. Dari mana? Hello. Sofia Arisa dari SJ 20 ke? Oh, iyalah tu. Cikgu tak nampak muka. Ah, iyalah tu anak murid cikgu lah tu. Okey. Oh, yeke. Ah, cuba jawab soalan ni. Ah, jangan malukan cikgu. Seorang lagi Fatin. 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 Okay, Fatin. Tengok siapa pantas. Ya. Cikgu dah siap. Okey. Apa jawapan? Sifa perpuluhan 341. 341. Okey, Sofia? Baru nak kira tadi cikgu interview. Okey. Oh, Pavanash cakap darab tadi. Ada oh, dekat tapi dia darab macam mana? Darab. Dia darab macam mana? Darab dia macam mana? Aduh. Oh, pening kepala cikgu. Oh, sebab nampak mulut dia macam cakap darab. Okey, Ganesh dapat okay. Ganesh dapat jawapan macam tu. Okay, Sofia dah dapat. Sofia ambil gambar cikgu Shenari, anak murid I ni. Lupa pula ya. Nanti tunjuk kat mak dia. Dia pun tak berapa duk center sangat. Dia nampak tak apa, dia tengah mengira, dia tengah ngira. Tengah ngira. Okay, nanti kita ambil gambar. Okey. Sifa perpuluhan 341. Okey, dapat jawapan sama. Kita tengok kenapa dekat sana Ganesh bagi jawapan jauh sangat perginya. Awak jangan pergi cikgu fikir banyak-banyak. Apa masalahnya ya? Okey, Sifa perpuluhan 341. Cikgu Shenari ambil gambar dia, cikgu Shenari. Tadi. Okey, Tania Sofia, Tania Fatin. Bye. Bye. Okay, sama-sama. Bye. Okey, ha, habis dah. Okey. Boleh turunkan okay slide saya. Mm-hmm. Okey, kita nak quizzes pula. Adik okay apa? Habis dah. Aduh, kalau okay dah buat cikgu bini. Tak dapat. Dapat naik tu. Adalah berapa orang Lukas, pening, adik. Cari jawapan macam mana kamu kira? Cikgu mencari-cari. Oh, ada lagi anak murid cikgu kat bawah tu. Apa tu? Muiz. Muiz. Okay. Nah, Muiz. Tengok. Okay. Link dah bagi. Link dah bagi. Okay. Link dah bagi ya. Okay, kita. Link quizzes ya. Boleh link masuk quizzes. Boleh masuk ada-ada. Okay, ada-ada. Masuk quizzes. Sila. Masuk adik-adik. Jom main quizzes kita. Okay.
Ramai dah tu. 22. Ya, kita ya, ada ya. 30. 23. Teruskan. Teruskan. 23. 24. Okay, masuk, masuk adik-adik, masuk. Okay, Alin Madah masuk. Slow, slow dah tu. Macam macam tak masuk dah tu. Tunggu dah. Nak jawab je. Apa dia? Ni dah slow dah. Tinggalkan punya tu yang slow. Oh. Masuk, masuk adik-adik. Masuk, masuk. Oh, Avanish tadi dia nervous. Oh, ya ke? Dia nervous. Avanish mana? Avanish atau Avanash? Oh, Avanish tadi. Yang jawab tu Avanash eh. Avanish dia tengok, eh lain pula jawapan dia. Haa, itulah nervous dia. Risau pula, ada salah. Oh ni dia komen dekat sini, dia kata dia darah. Dia tu tadi lah cik, ah darah. Ada juga yang salah. Dia ada titik-titik dia ya. Tengok titik perpuluhan dia. Betul. Dia awal-awal lagi ni. Soalan pertama lagi. Itulah. Dah mana? Tapi ni nombor soalan nombor satu terus yang susah kot. Dia random je kan. Tapi semua soalan tu tak susah pun. Ya. Yeah. Sebab dia ada tips and trick dia. Budak-budak ni dia bukan Aditya tengok dah. Dia nak kejar je padahal dia bagi Aditya masa. Aditya tengok Aditya laju dia. Main kutis. Dia main ni je. Agak je. Sekejap lagi kita akan umumkan pemenang minggu lepas. Stay tuned. Ya. Ada dua orang dah tu yang betul tu. Cempaka betul semua. Cempaka. Adi Elman. Nampak ya progres anak-anak ni bila diorang selalu buat latihan, dia dah mahir dah. Cepat aja dia jawab. Aditya yeah. Saya agak-agak ya. Yeah. Kalau yalah. Untuk kuisis ni dia memang kena agak-agak. Agaklah nak cepat. Ini ada lagi ni. Irwan salah satu. Nova Aziz, Khairul Nur Azraidah. Tapi kan kuisis ni dia boleh membina minda murid untuk apa ni congak. Yeah. Fikirkan yes. Apa ni jawapan yang paling logik. Yes. Yes. Itulah bila kita selalu buat murid dah macam melekat, melekat. Siapa tu lagi satu soalan? Tak bergerak lah tu. Okay, kita countdown lah. Okay, countdown, countdown. Ada seorang lagi tu yang 4 tak lagi. 3 1 Senang je. Darwish nak print screen boleh. Boleh nak print screen. Dah siap tapi internet problem. Ah, 6 soalan je guna je. 6 je. 6 je. 6 je. Okay. Soalan senang. Aditya, Nur Fatim Fatiha dan Ali Ilman. Wow, Ali Ilman masuk. Wow. Untuk tak teriak. Email. Apa email cepat? Senang. Oh, Sofia. Saya dari kelas 4M. Ya, Sofia. Sofia Sorfina. Okay. Tak pakai nama betul, cikgu tak perasan sangatlah. Alright. Okay. Itu sahaja. Itu sahaja untuk kali ni adik-adik. Siapa yang belum subscribe Cikgu Siti lagi, boleh tekan butang subscribe kat bawah tu. Subscribe
tengok video apa yang ada dekat channel cikgu tu, boleh subscribe. Okey, cikgu Zuli mungkin ada nak umum pemenang pula kot. Yes. Pemenang. Alright, okay. Ni kita nak nantikan. Kita umum pemenang. Pemenangnya adalah siapakah dia? Siapakah? Wah, Ganesh lagi. Yang datang yang Ganesh. Yes, belajar dengan formula yang lebih menarik, terbaik. Eh, kita belajar formula tongkat dah itu. Ha, tongkat dan mungkin. Ha, tongkat sakti. Dan yang kedua, ya, Syarati mendapat ilmu dan mudah faham. Yes. Tengok, orang berulang. Rugi kalau orang lain tak nak hantar tak pernyataan. Orang sama je lah. Ada lagi. Kan? Dua pemenang kita pada... Minggu lepas. Minggu ni yeah. Jangan lupa selfie-selfie keluarkan kamera. Cikgu nak tengok dari SKJ 20. Murid-murid, sila perhatikan betul-betul mereka screenshot yang dalam apa ni media sosial. Okey, mereka yang ni contohnya Telegram, yang adik Syarati ni dia buat dalam Telegram. Telegram pun salah satu media sosial juga. Yes. Yang ini dia letak dalam Facebook. Facebook. Screenshot. Bukannya murid-murid ambil gambar lepas tu letak sahaja untuk bukti. Tidak. Kami tengok murid-murid letak dalam satu media sosial. Post dalam media sosial. Ini yang kami nak. Ini yang kami minta. Okay. Cikgu Rini tak dapat masuk. Okay. So ingat screenshot yang dalam media sosial. Bukannya ambil gambar terus bagi dekat cikgu sebagai bukti. Itu tidak diterima. Itu tidak diterima. Okay. So banyakkan yang salah, mereka letakkan gambar, dia ambil gambar. Dia ambil gambar seting ni, dia tu hantar terus. Tengok contoh-contoh tu. Tu Telegram tu. Ini Telegram lah. Ini contoh Telegram. Okay. Ada Telegram ni yang contoh ada Syarati ni buat dalam Telegram. WhatsApp pun boleh. WhatsApp. Kita nak tengok dia cepaka ke kan? Telegram sekolah. Ada lah. Ada tag line sikit. Hashtag WhatsApp sekolah. Jangan gambar saja. Jangan gambar saja. Letaklah apa-apa ayat. Maths is awesome. Dia nampak tu Ganesh buat tu. Terima kasih. Maths is awesome. Mia. So letak. Elok-eloknya kalau nak letak dekat Telegram atau WhatsApp. Letak dalam WhatsApp grup sekolah. Supaya kawan-kawan murid-murid dapat tengok belajar dekat dekat Mia. So macam Mia. Dia nak tanya macam mana nak belajar dekat Mia. Nanti dia orang boleh tanya murid-murid. Nanti murid-murid tahu lah okey nak masuk kelas hari ni. Macam mana nak masuk kena tengok dekat Facebook ataupun dekat Telegram ni. So mereka tahu kat mana dia orang nak cari kelas Mia. Bersama-sama dia orang pun boleh buat juga. Nanti dapat hadiah nanti tunjuk lagi. Aku dapat hadiah. Dapat hadiah. Tak nak ke? Tak nak ke? Dapat hadiah. Banyak lagi ni hadiah ni. Hadiah. Kita akan buat hadiah lain pula ke? Kita tak tahu lagi. Kita buat hadiah lain pula lepas ni. Kita buat hadiah lain. Hadiah lain pula. Okay. Jadi adik-adik ingat. Jangan lupa tangkap gambar tengah belajar dengan Cikgu Siti minggu ni. Postkan ke media sosial anda dan hari Khamis kita akan bagi borang. Isi awak akan borang. Isi borang Google Form. Boleh ke tak boleh? Mesti kena boleh. Kita nak tengok ramai lagi yang hantar penyertaan ni tak ramai. Ni orang yang dengan sama slogan dia ya. Slogan dia. Saya suka belajar dengan guru-guru Mia kerana tidak lebih daripada 20 patah perkataan. Pujilah bodek-bodek sikit cikgu-cikgu Mia. Bodek. bodek sikit. Oh, cikgu Mia pilih. Ramai lagi yang belum dapat ni kan. Adik Cempaka, adik Ali Ilman kan yang selalu rajin masuklah. Khairunnoor Zahira Zahidah. Kita ramai tu. Nama-nama baru. Betul. Ramai yang jual ni tak hantar ni. Tak ambil gambar. Bila lagi? Kan.
Cuba try test tengok. Mana tahu dapat hadiah daripada dunia. Betul. Ambil gambar. Adik Fatin dah dapat ya? Ha, Adik Fatin dah dapat. Yalah. Nak bubuh apa dah? Ah, duduk rumah mewah sikit. Tak mahu lah rumah mewah. Duduk rumah. Okay. Jadi? So, apa lagi? Kita nak sembang sampai pukul 11 ke ni? Okay, seperti biasa adik-adik, jangan lupa kelas Mia Max Awesome setiap hari Jumaat pukul 9 malam. Okay, ada apa-apa cikgu-cikgu yang nak memberi pesanan sebelum kita akhiri? Subscribe. Cikgu-cikgu yang ada ni. Semua channel cikgu. Cikgu Siti Rahima, cikgu Shenari, cikgu Pak Malau, cikgu Zuli. Cikgu Lai. Dah terkeluar. Lawat-lawatlah ke channel. Okay. Tak apa, Cempaka, grup sekolah tak boleh masuk grup adik-beradik, grup sedara mara. Kenapa dekat grup sekolah tak boleh? Kenapa grup sekolah tak boleh? Ini bukan hiburan. Ini kelas belajar. Kenapa tak boleh? Ada sekolah yang... Sedangkan itu ilmu. Kalau kongsi kat grup sekolah, kalau kawan-kawan adik tak boleh masuk ilmu. Sekolah tu, dia miutkan... Admin saja boleh tulis. Minggu depan. Siapa? Cikgu Pak Malau lah, darab kan? Minggu depan. Jangan lupa. Cikgu nak ingat kan? Yang tentang moderator tu, kalau boleh, esok dah hantar dah PM cikgu. Video-video. Awal-awal. Bagaimana awak nak introduce, nak perkenalkan cikgu-cikgu? Mia. Jangan hari Jumaat petang ke maghrib baru awak nak PM cikgu, memang cikgu tak layan. Hari Jumaat cikgu tak nak layan dah. Cikgu tengah sibuk buat kerja lain, awak pun sibuk. Cikgu saya nak jadi moderator. Tak nak. Sebelum yalah. Adik Fatin ya. Kata cikgu hari tak ada, memang tak ada lah adik sebab lambat sangat ya. Tak ada moderator cilik hari. Lambat sangat. Cikgu galakkan. Cikgu suka awak nak jadi moderator, cikgu suka. Tapi awal lah sikit. Macam mana cikgu nak pilih kan? Cikgu kena latih juga awak. Okay. Supaya awak dapat teks, awak pun boleh berlatih sikit-sikit. Macam mana nak bercakap. Terus apply. Yes. Tapi nak menunjukkan bakat. Kalau siapa pengawas sekolah lagi bagus. Nanti dekat sekolah. Yeah. Dekat Yusof Zafran. Live stream. betul. Yang dah masuk dalam atas konti tu, nanti kamu minta tolong mak ayah ambil videonya, nanti boleh tunjuk dekat kawan-kawan. Tengok Cempaka komen apa. Banyak grup. Saya hantar kat kawan-kawan, tapi saya tunggu dia tengok macam bertahun-tahun. Macam tak faham dia grupnya. Grup gitu lah. Yang cepat dia orang tengok tu apa dia? Kalau hantar apa? Cuba komen kalau hantar apa yang cepat orang tengok. Cerita-cerita yang lucu-lucu, gelak-gelak. Cikgu nak muka-muka baru yang boleh, yang yakin, ada keyakinan. Untuk adik-adik tahu kan, cikgu merupakan jurulatih bercerita. Jadi ramai dah murid yang cikgu latih, akhirnya mereka berani menjadi pengacara majlis di sekolah. Jadi itu kelebihan. Bila lagi? Okay. Apa yang ada cerita jadi DJ radio ke, jadi DJ orang kahwin dulu, sebab sebelum tu jadi DJ kat konti dulu. Konti mana? Konti Mia. Hai, apa khabar anda semua? Okay, tujuh lagu. dah, kita nak stop lah. Jangan. Okay, bye semua. Berjumpa lagi minggu hadapan. Bye-bye. Halo, cowboy. Bye-bye.
Akademi YouTuber Malaysia dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia menyediakan tuition online percuma Mia Make is Awesome setiap Jumaat jam 9 malam. Kolaborasi guru dari 10 buah sekolah seluruh Malaysia. Jangan lepaskan peluang ini, ilmu untuk dikongsi bukan disimpan dalam peti besi.